selepas rayuan usul terbaharunya yang mendesak kertas Pandora dibahaskan di Dewan Rakyat ditolak, Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim mempersoalkan sikap Speaker Azhar Azizan Harun yang bertindak sebagai peguam berhubung isu kebocoran data itu. Dalam jawapan balas berhubung tindakan beliau menolak usul itu, Azhar berkata, kertas Pandora bukan mengenai pengeluaran duit dari dalam negara ke luar pesisir tetapi pendedahan pegangan saham di syarikat luar pesisir yang merupakan dua perkara berbeza. Semakan saya, sesetengah saham menurut kenyataan di luar sana, nilainya hanya kecil bukan bernilai berbilion, hanya sekadar £5 sahaja, kalau tak silap saya, katanya kepada Anwar. Anwar PH Port Dickson kemudian mempertahankan tindakannya membawa isu kertas Pandora itu supaya dibahaskan di Parlimen.